badannya tua tetapi hatinya dan tamaknya sebagainya macam orang muda juga opah-opah saya suka nak duduk kat sungai kerana ilmu dan persekitarannya okey insyaallah baik dengan kerana itu sungguh pun badannya tua tetapi hatinya dan tamaknya sebagai macam mana muda. Demikianlah dikhabarkan oleh Nabi kita sebagaimana yang tersebut di dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi. Katanya An Abi Hurairah daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu namanya yang betul Abdul Rahman bin Sakhar. Abdul Rahman bin Sakhrun radhiyallahu ketua kepada sahabat-sahabat Nabi yang dipanggil sebagai Ahlus Sufah. Ahlus Sufah ni Ahlu Berenda. Ahlu Serambi. Kita sebut Veranda. Bahasa kita ialah Serambi. Mereka ni duduk di Serambi Masjid Nabawi. Lebih kurang 300 orang. Ketua dia ialah Abdul Rahman bin Sa'hrun ataupun Abu Hurairah. Dia jadi ketua pelajar-pelajar pondok. Kerja dia bukan buat apa, kerja dia mengaji. Ikut Nabi, dengar Nabi, berjihad dengan Nabi. Jadi kalau kita tanya pengajian apa yang paling tua, pengajian pondok. Zaman Nabi dah ada. Duduk kan buat kerja apa. Ha, mereka ni lah selepas habis Nabi wafat, Sebelum Nabi wafat pun Mereka ni lah yang buat kerja untuk Islam Nabi hantar ke sana jadi gubernur, Nabi hantar sini jadi Jadi hakim Nabi hantar Mu'az bin Jabal Muda lagi jadi gubernur. Nabi hantar ke Iraq, Nabi hantar ke Mesir, Nabi hantar ke Afrika Inilah dia panggil pejuang-pejuang ni Yang duduk gerak ni, kepala dia siapa? Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Baik. Kata dia. Nabi SAW bersabda. Bermula hati orang tua itu muda. Atas kasihkan dua perkara. Tua pada umur. Uban di kepala. Tapi hati muda. Apa dia? Pertama, minta supaya dipanjangkan umur. Dan yang kedua, minta supaya dibanyakkan harta. Baik. Bermula ini hadis Hasan lagi sahih. Masalah 129. Lobakan harta dan panjang umur. Sesungguhnya telah dikatakan tadi bahawa. Dua perkara ini semuanya orang sukakan dia. Yakni sukakan panjang umur dan sukakan ada banyaknya harta. Sebab apa? Sebab tengok Orang dulu dia tak tengok sebab tu dia tak minat. Sebab dia tak jumpa. Dia jumpa pun yang sama ada sama waktu dengan dia ya. Haji Dolah naik basikal, dia pun naik naik basikal. Haji Mat berjalan kaki, dia pun berjalan kaki. Jadi dia tak nampak. Tapi bila kemajuan datang, dia naik basikal, Haji Mat naik motor. Haji Mat potong dia pula. Tengok-tengok Haji Dolah pula naik Moris Maina. Hai, hujan tak kena. Tengok-tengok Haji Din pula naik bas pula pergi masjid. Hai. Apa jadi? Ha, dia lagi seronok. Dulu duduk di rumah tumbuk sampai. Bergegar rumah kita. Duduk tontang, tontang, tontang. dok dengar pelan-pelan jiran kita duduk. Wee. Siapa duduk menangis? tengok rupa blender. Oh. Nganga -ngang kita tengok dia pakai blender tu lo senang. Oh. Maka dia pun nak beli blender pula. Paksa dia tengok. Dulu tak apa pukul 9 lepas Isyak tidur lah. sebab tu beranak kerap. Dia tak ada aktiviti. Tengok-tengok jiran sebelah beli Television Berselerak pergi beratur rumah dia nak tengok cerita combat. Bayar sekupang dekat tol. Akhirnya kita pun sibuk nak beli television juga. Kita dah tengok anak dia lalu lalang depan rumah kita duduk makan es krim Malaysia. Dia dia beli di mana? Rupanya ada peti ais. Penuh peti ais rumah orang tu, es krim Malaysia. Lepas tu kita pun beli es krim jugalah. Tak dalam peti ais kita tu. Sekarang bukan Malaysia, Singapura, es krim Indonesia, semua bos tu semua. Maka keinginan kerana melihat dan mendengar tadi itulah yang menjadikan kita makin sayang kepada pada dunia. Dan diberikan pula rezeki. Dapat pula apa yang yang kita nak. Ha, itu yang jadi tamak. Cuba masing-masing tak ada dia tak nak apa lah Bila tak nak apa, tak ada apa. Mati pun tak apa. Sekarang ni janganlah mati lagi Tengah duk order kereta Janganlah duk mati lagi Baru duk order Shopee Katanya lagi 6 hari bulan Shipping dia Oh nak bulan sekarang Ada tunggu ni ha. Paksa apa? Paksa nak tengok Tiap-tiap hari dia tengok dalam TV Yang ni shop Yang tu shop Yang tu shop Lama-lama dia jadi apa? Dia jadi shop Asyik order sampai Asyik sampai order Maka dia shop Bukan setakat dia syok dengan barang Dengan hak tukang barang hantar tu pun dia syok juga Maka lama-lama, makin lama, makin seronok, makin seronok Kemudian dia kata lagi Ada pun sukakan panjang umur ini berdosa ke? Tak eh Dikeji ke? Tak eh Tidaklah dikeji pada syarak. Atas orang muda Kerana ada cukup segar segak dan boleh buat banyak ibadat dan perkara yang dibuatnya. Dan jikalau loba ia sekalipun kepada panjang umur sebab banyak benda yang belum dia usahakan lagi. Siang kerja, malam hantar barang. Siang kerja, malam buat burger. Dan kita pun juga kebanyakan burger ni meniaga malam. Siang tak ada. Pasal siang dia buat kerja lain. Malam baru dia meniaga burger. Pasal apa yang dia pulau sangat? Sebab hantaran RM20,000. Kita kata tak payahlah RM20,000 mahal. Carilah orang lain. Cinta harus dipertahankan bapa Muka suka. Kan, kan jadi berat. Ha? Simple. na Izu, Zakuan, Ehsan. Alung Kamarudin. Yang mana belum kahwin ni. Eh? Kalau pergi Minang, dia letak hantaran mahal. Tak payah Simple. Bukan kita tak ada barang banyak. Boleh beli, beli tempat lain. Ha, begitulah dengan orang pun. Letak nak RM25,000. Sorry. Tak jadi ke? Saya maaf. Tak, mahal sangat. Tak, anak saya ijazah sarjana muda. Sarjana tua pun saya tak mahu. Pergi cari hak lain. Tapi orang muda kita sekarang. ni dia jenis keras kepala. Kalau nak hak tu. Hak tu. Mahal. Gaji tak ada banyak tu 25 ribu. Kenuri lagi hang Nak beli kenuri bagi duit dia hantaran dia. Hantaran cincin, rantai kasut, beg tangan. Nak sewa kenopi lagi. Nak beli tilam. Peti air blender. Cowai tu semua duit belaka. Hello. You Dah. Know? <laughs> Dah yang tilam tu saya, saya teringatkan mak tam. Masa orang Minang dia, saya dekat lima orang Minang mak tam. Mak tam satu anak darah pingitan ah, dia besauk tu. Orang main Minang dia. Orang yang main Minang tu Kerja kelang Kelang Felda Kerja kelang Felda Jadi yang datang Minang Abang dia, abang budak tu Saya duduk dengar, duduk cakap ni Dia ni kalau Kahwin dengan anak cu, senang lah cu Oh kenapa Dia dah ada tilam Pasti apa yang sebut tilam Sampai sekarang saya duduk ingat Rumah dia dah ada semua dah Ada tilam Tidak Sampai sekarang saya fikir apa kerja dah aku sebut tilam dulu. Kau sebutlah peti air ke mesin basuh ke. Tak faham-faham tak faham sudah. Kalau letak mahal-mahal sangat menyiksa kita buat apa? Orang nak ambil hang tu bersyukur. Sekarang ni punya banyaknya orang. Perempuan. Ini yang kita pula pergi letak serba satu, seribu enam, seribu lapan. Serba suruh. Akhirnya cinta perlu dipertahankan. Antara maha pun maha lah. Ha, sekarang teruk tak? Lah. Teruk lah. Nak makan pisang masjid. Tak mau usik gaji, tak nak simpan. Itu je cari pisang, selongkong. Dalam kotak-kotak tu ada bela pisang. Sampai hati kata tuan-tuan tengok bakam menantu tuan-tuan ada kedarah pisang ya kita duduk sebelah dia pun bau pisang. Saya. Tahu lah. padah lah. Saya tak kesian langsung. Macam kita lah sekarang duduk menunggu. Kenapa Din? Bayar bulan-bulan kereta Ustaz. Gaji tak jalan. Bisnes tak jalan. Kereta nak kena bayar. Berapa ribu sebulan? Empat ribu. Kenapa yang bayar kereta sampai empat ribu? Dulu kenapa tak ambil kereta empat ratus? ada. Yang bayaran dia 400 Harga dia 60 ribu Sebulan 400 Han beli kereta 600 ribu Sebulan 4 ribu Bila lingkup bisnes han Mana nak cari Kalaulah han bayar muka 600 ribu dulu Bayar muka dia berapa ringgit 100000 ribu dah dapat dah kereta maybe 2 Tak payah hutang Tak pun expander Satu Tak payah hutang Lah tinggal expander Duk menung sebab tu kena fikir Anak-anak muda yang datang malam hari ni Kena fikir Cinta-cinta lah -cinta, tapi kalau menyusahkan kita Tak payah Sampai letak 20 ribu 25 ribu alasan Ijazah sarjana muda Kelas pertama Itu yang mahal tu Jawab kat pakcik tu Tak ada kelas pun saya tak mau ambil pakcik eh. Saya setakat 5 ribu on Tak ada saya balik banyak lagi eh, pak cik dekat jiran saya tu Vietnam pak cik eh. nenek bersikal. Putih pun putih kata Vietnam. Nenek bersikal pihak je kilang. Apa masalah? Jadi jangan menyusahkan kita balik. Eh, menyusahkan kita beli rumah 25 tahun baru habis hutang. Sebab tu ada orang yang tak beli rumah, dia sewa saja. Yang penting dia ada duit. Dia kata kalau dia beli rumah harga RM250,000 Dia kena bayar dekat bank Lebih daripada setengah juta Setengah juta tu kalau dia simpan Itu ha, tu, tu yang saya cakap pada staff kita di Al-Barakah ni Kerja elok-elok Rumah pun saya bagi Tak payah beli rumah Tak payah beli rumah Duduk kerja elok-elok Dapat gaji, dapat allowance Simpan beli emas. Nak jimat lagi, nikah dengan makcik pondok. Cari hak pandang pujang tu. Kak Intan ada. Kak Syahrul. Buat apa dengan Kak Syahrul? Carilah orang lain Kak Syahrul tak mahu. Eh? Azizah. Jangan jadi berat kepala otak kita. Ini masalah ni cinta perlu dipertahankan. Cinta perlu dipertahankan. Kalau hang seorang susah nak buat apa? Nak pertahan tak apa 25000 pakat dengan perempuan tu. Ayah letak 25000. Wak ayah letak ada 25000 wak macam mana wak? Ha, share lah. Share lah 50 50. Kamu 12000 aku 12000. Senang. Lain yang susah Ini ni pak kalau otak, tak tak betul ni Dengan berah mahal dia boleh letak hantaran mahal Dia kata saya letak hantaran mahal tu sebab berah mahal Sekilo berapa ingat Ustaz Tu yang saya letak mahal Tak payah buat kenuri Buat kenuri kuliah, sub, kuliah maghrib tu Satu orang bagi sebungkus nasi cukup Ada satu sah Tambah di barakah satu sah eh. Yang lelaki perempuan banyak sah Kalau tak mahu ustaz kenuri waktu maghrib Ramai orang ustaz kenuri pada waktu subuh Tak pernah faham-faham tak faham sudah Jimat belanja Jangan bagi alasan berah naik Antaramu kena naik juga Baik Mana dia tu? Alhamdulillah dapat dengar ceramah Ustaz sehat dan segak Ustaz. Alhamdulillah. Segak, segak dah makna tu. Baik. Kemudian. Adapun jikala orang tua lobakan panjang umur dan harta, maka ianya dikeji oleh syarak. Kerana dia dah merasa dah dunia, dia dah merasa dah harta, dalam tempoh yang panjang ha, nak apa lagi bagilah hal ten muda pula dah dah merasa dah jadi menteri dah merasa jadi perdana menteri dah merasa jadi DO dah merasa jadi pegawai JUSA dah merasa sudahlah ni habis-habis pencen sambung kontrak pula bila hak tua-tua ni nak hak muda-muda nak merasa Mula-mula pencin lima lima Naik lima enam Naik lima lapan Lah enam puluh pula Tu bila hak muda ni nak merasa Umur enam puluh baru nak pencin ni Nak bangun tidur tu pun lambat Baru boleh tegak Sakit pinggang Nak pergi pejabat apa lagi umur enam puluh Main mengaji lah Piduk pondok lah bagi orang muda pula buat kerja, dia pun cedah. Ini yang syarat kita sebut. Kita duduk di pondok ni, bukan kita buang dunia. Tapi kita mencari akhirat. Dan janganlah kita kata bodoh pula. Sebab hari ni ada orang kata, Ustaz yang mengajar cari akhirat tu bodoh. Dia menjadikan orang Melayu lemah. Ya lah. Dengan sebab kita mencari akhirat lah dunia ni elok. Kita tumpu pada akhirat supaya akhirat selamat kita. Kita tak buat dosa. Tak rasuah. Tak menipu orang sebab kita takut pada akhirat. Sebab tu kita diajar akhirat wa bitari fi ma ataqallahu daral akhirah. Akhirat dulu. Wala tansa nasibaka binad dunya. Barulah datang dunia. Baik. Dan Maka senaklah seseorang itu ingat akan apa yang diberi oleh nasihat oleh Nabi kita. Yang pertama, orang muda jangan loba, jangan tamak sangat. Okey, pertahankan mudah. Kita punya simple. Nak beli kereta, ikut kemampuan kita. Nak beli motor, ikut kemampuan. Jangan tengok Ustaz Azhar. Dia nak pakai hali Kita pun nak hali juga Bila kita bawa Motor hali tu pergi ke depan Kita dia tu atas belakang Pasal ringannya badan kita Jadi yang sesuai dengan kita ni Motosikal Y3 suku Memadailah Jangan tengok orang Loba sangat pun Tak kena juga Simple saja. Kalau kita nak dengan dia tadi saya kata ada hantaran mahal sangat. Tak usah lah. Ambil yang muka. Nak cari jodoh pun jodoh yang dekat-dekat sudah. Sekarang ni tol kena bayar, minyak kena bayar. Berah mahal. Nak balik kampung susah. Bila saya cakap macam itu, orang tak setuju. Ha, bila dah kahwin, pening kepala. Mak tu pula tak tahulah, hampa tak balik kah? Ampa tak balik ke mak kan minggu lepas dah balik mak. Tu minggu lepas minggu ni tak balik ke. No, Pak Long ampa nak sunat. Baliklah. Jadi kalau nikah orang sebelah rumah senang. Ni tak fikir. Waktu kahwin tak fikir. Ha tu yang datang jumpa saya minta buat surat sokongan minta buat surat sokongan sebab anak dia kerja di Sabah menantu. Menantu di Sabah, anak dia di Semenanjung. Minta tukar. Ustaz tolonglah buat surat sokongan dua dua tiga tahun. Dia ni tak duduk sekali. PJJ. Perkahwinan jarak jauh. Susah lah Ustaz. Anak ada. Laki tak ada. Macam mana? Saya tanya pada anak dia, cikgu. Masa kahwin dulu tahu tak? Dia duduk Sabah. Tahu. Masa bercinta tahu tak dia duduk Sabah? Tahu. Masa bertunang tahu tak dia duduk di Sabah? Tahu. Atau yang kahwin buat apa? Tahu tak nak minta tukar susah? Kahwin dengan satu sekolah. Senang. Nama cikgu apa? Murni. Cari syari. Masalah cikgu di sekolah saya ustaz. Semua dah kahwin. Tukang kebun bujang. Jaga bujang. Pak cik kantin pun bujang. Akhirnya bila dah jadi cinta perlu dipertahankan, ha, jadi macam tu. Siapa jadi susah? Mak jadi susah, pak jadi susah. Laki tak ada saya lah kena ambil anak cucu sah. Oi, pagi pagi ngantau anak cucu sah. Oi, nanti nanti mana? Sabo, betul dia. Nanti pak cik terima minat buat apa? Pikir panjang. Kamu kalau tukar balik ke Semenanjung, pak cik bagi. Tak pun dengan dengan isteri kamu ni bawa balik pergi ke Sabah. Apa ha, cik pergi? Bila kita pula anak nak minta tukar ke Sabah, mak tak tahulah kalau kamu pergi ke Sabah, siapa nak tunggu aku? Mak pula. Ha, sebab tu, ambil jalan senang. Cari orang dekat-dekat, sudah. Macam Isa. Dereba saya tu Isa. Cari orang dekat rumah dia, sungai tapah, cari orang tengah tapah seberang. Seberang je tol jimat jem gym tak ada nah pagi buka apa nama gaya rumah mak mertua tengah hari makan nasi rumah mak petang balik rumah mak mertua malam balik rumah mak pukul 12 malam balik rumah mak mertua 6 pagi balik rumah mak pasal apa pasal dekat yang kita hari ni lah naik pergi terbang balik kemudian kita mengadu beras mahal Jem jalan daripada Kedah balik ke KL 8 jam. Jam buang masa banyak. Keluar-keluar pada kereta berah mahal. Jadi fikir-fikirkan tuan-tuan. Jadi orang muda jangan duk tamak sangat. Nak beli kereta, beli rumah ikut kepada kemampuan. Simpan duit. Saya dah kata dah dulu. Simpan, beli mah, beli mah, simpan. Dan tiap-tiap orang yang tua tu tu lebih lagi dituntut. Jangan loba. Melaikan loba dalam beberapa perkara Melaikan tamak dalam beberapa perkara Yang pertama Tamak dalam mengerjakan yang disuruh oleh Allah Baik amalan wajib atau amalan sunat ha, Yang tu kena tamak Macam kita tuan-tuan ialah tamak betul Subuh tadi kelas dah Lapan setengah masuk kelas balik Sekejap lagi pukul tiga, kelas lagi. Malam, sekejap lagi, kelas lagi. Ambil tamaknya. Tamak macam ni tak apa. Disuruh semalam puasa. Nanti kami puasa lagi. Hei, tamaknya, udah-udah dah Oi. Kan Ramadan itu dah puasa dah. Ui, Saya ni upah hari lagi nak hidup. Saya nak mati dalam puasa, kata dia. Ha, itu kami ni saya puasa. Puasa je Ajak sarapan tak mau Saya puasa Tengah hari orang hantar nasi Beri yang nigah Nak buka tak buka Nak buka tak buka ada buka tak buka Allah malaka sumtu Pukul satu nampak anak anda Masuk maghrib lah jadi kita tamak dalam buat ibadat. Ada yang baca Quran, dia tamak. Subuh dia baca, nak tidur dia baca, bangkit dia baca. Duduk dalam surau dia baca, dia tamak. Dia tak nyimbang dalam surau. Dia masuk, dia buat semayang sunat. Habis-habis semayang sunat, dia ambil buku, dia baca. Dia ambil kitab yasin, dia baca. Dia ambil Al-Quran, dia baca. Sagi orang komat, dia semayang. Sengah orang, dia main TikTok. Itu tak tamak. Dia banyak pahala lah. Tu. Dia main TikTok. Macam kita ni, pahala tak banyak. Oh, zikir ni tak berhenti. Tamak betul. Sehari berapa hajar? 20 ribu. Masya Allah. Apa yang Ustaz ajar, ajar zikir? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sampai tidur pun subhanallah. Bermula dalil. Seseorang jangan loba dan tamak sebagaimana yang dikeluarkan hadis. Daripada sahabat Nabi, nama dia Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Salah seorang sahabat Nabi yang kaya. Salah seorang sahabat Nabi yang panjang umur. Salah seorang sahabat Nabi yang dikurniakan oleh Allah harta yang banyak anak yang ramai. Nama dia Anas bin Malik. Depa jumpa Nabi, mak dia jumpa Nabi, minta Nabi doakan pada Anas. Mintaklah panjang umur, mintaklah ramai anak, mintaklah kaya. Tiga-tiga dapat kat dia. Dia tak mati, anak dia mati dulu. Ramai anak dia mati dan dia kebumikan anak dia. Allah Ta'ala bagi Nabi Muhammad doa. Dia pula minta kepada Nabi apa? Dia minta Nabi supaya dapat berjumpa dengan Nabi, hidup dengan Nabi di hari akhirat. Sebab tu kata Anas bin Malik, ada dua benda yang sangat menggembirakan kami para sahabat Nabi. Apa dia dua perkara yang sahabat Nabi sangat gembira dengan Nabi bila Nabi cakap? Pertama Hari kami masuk Islam Anas bin Malik kata Hari kami dapat Islam Hari kami terima Islam tu Itulah hari yang paling mengembirakan kami Tak dapat nak bayangkan Keseronokan jadi orang Islam Nombor dua Kegembiraan yang kami Paling seronok sekali ialah Bila Nabi sebut Ma' Siapa yang kamu suka Itulah yang akan kamu hidup dengan dia di hari kiamat ha. Anta ma'aman ahbabta Kamu bersama dengan siapa yang kamu suka Bila kami dengar Nabi cakap macam tu Kami pun seronok Sebab kami suka dengan Nabi Kami cinta dengan Nabi Dan kami boleh hidup dengan Nabi di hari kiamat Masya Allah Dua je kegembiraan sahabat pertama kerana Islam. Dua, sebab nabi kata, siapa yang suka dengan orang tu dia akan hidup dengan orang tu di hari kiamat. Maka mereka semua cinta pada nabi. Mereka mereka boleh hidup dengan nabi di hari kiamat. Baik hadis daripada Anas bin Malik kata dia. Tua anak Adam dan muda daripadanya dalam dua perkara Anak-anak Adam ni tua umur. Tapi muda dalam bak lain. Pertama, panjang umur dilobakannya. Dan yang kedua, dilobakannya banyak. Banyak harta. Okay, sebab tu kita ni tua-tua ni. Ha, ni gelang ni mak nak lagi. Gelang ni mak nak pakai lagi. Rantai ni mak tak nak lah bagi siapa-siapa. Mak nak pakai lagi. Umur kat seratus lah. Kalau pakai gelang tu pun jatuh dah bila ambil air semayam tu jatuh dah. Tinggal tulang dah. Nak lagi tu. Ha, ni Nabi sebut. Okey. Nabi sebut. Jadi, jadi dalam dunia ni jadi tamak. Kita ni tua-tua ni pakai tudung semain sarung ya. Ada jenis orang tua tak mau Nak labu ci, labu kundur. Sanggup duk jahit mata bukan nampak. Duk jahitlah, lah labu atas tudung. Nah. No. Umur 98. Dia dalam bab dunia. Dia tetap jadi tamak. Baik, kita lihat bab yang kedua. Bab yang ke-35. Ustaz, hmm. ustaz. Hmm. kepada bab Saya nak tarik perhatian pada bab ke-34. Tentang minta umur. Bukankah katu Tentukan umur kita pada zaman azali lagi... Baik. Jadi ada doa yang boleh berubah. Ada takdir yang boleh berubah. Ada takdir yang takkan berubah. Apa dia takdir yang takkan berubah? Mati. Maknanya setiap daripada kita akan mati. Dia takkan ubah. Ah, ha, untuk Abang Din tak mati. Tak. Maknanya semua akan mati. Tetapi yang boleh berubah ialah umur. Panjang umur. Sebab tu Nabi kata orang yang panjang umur ni sebab apa? Kenapa Allah panjangkan umur kan? Ada satu hadis. Dia tu nak mati dah ikut tu. Tapi dengan sebab dia sambung selatul rahim. Panjang umur. Ini yang berlaku pada seorang Nabi. Malaikat datang dekat dia. Nabi tanya dekat dia. Nabi buat apa ni? Aku datang aku nak cabut nyawa orang tu. Dia tunjuk nyawa orang tu duduk dalam majlis Nabi tadi. Nabi hak tu dia diam. Dia mengikut orang tu balik. Besok bila Nabi tu datang lagi mengajar. Tengok-tengok ada lagi hidup orang tu. Ha tu yang dia tanya kat malaikat tu semalam kamu kata kamu nak ambil nyawa dia. Apa yang ada lagi tu? Dia kata bila orang tu balik disambungnya silaturrahim maka Allah panjangkan umur dia. Jadi sebab itu disuruh kita ni minta panjang umur dan dalam hadis ni pun sebut tulil hayah minta panjang umur sebab ada takdir yang boleh berubah. Salah satu sebab kita dipanjangkan umur ialah kerana menyambung silaturahim. Yang kedua kerana berbuat baik kepada mak bapak. Yang ketiga kerana rajin bersedekah. Ha, jadi itu keedah dia ada yang tak boleh berubah mati mati takkan boleh berubah mesti mati tapi cara di mana bila itu kita boleh doa ya Allah matikanlah aku dengan husnul khatimah padahal Allah tahu dah tapi kita minta supaya mati dalam keadaan baik panjangkanlah umur kami ya Allah boleh jadi macam mana cara nak mati husnul khatimah carilah jalan ...kebiasaan waktu kita hidup... ...kebiasaan itulah waktu meninggal. Jadi kalau nak mati baik... ...buatlah biasa-biasa. Waktu baik jadi... ...waktu hidup jadi orang... ...baik masa mati pun mati dalam keadaan... ...baik. Macam mana supaya kita boleh panjang umur? Tadi saya sebut dah. Sambung selatur... ...rahim. Cari jalan macam mana untuk sambung selatur rahim. Baik. Bab yang ke-35. Bab maja'ah... ...fiz-zahadah... Fit dunia ba yang datang ia pada menyatakan hadis yang membicarakan benci akan dunia baik kita baca hadis yang pertama an abi zar an, an, -an nabi sallallahu, sallallahu, sallallahu alaihi wasallam qala az-zahadatu fid dunya ليست بتحريم الحلال ولا اضاعه المال ولكن الزهاده في الدنيا الا تكون بما في يديك اوثق مما في يدي الله وان تكون في ثواب المصيبه Iza anta, iza anta usibta biha, biha arghaba fiha, ar fiha, ar fiha law ubqiyat laka, laka. bai hadis yang gharib daripada abi zar radhiyallahu anhu daripada nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda nabi az-zahada apa makna zahada zuhud zuhud itu az-zahadah. Apa dia zuhud? Ah oh, zuhud dia ustaz, baju selekeh lah. Apa dia zuhud? Ay, zuhud ni ustaz hidup miskin lah ustaz. Zuhud ni ustaz, Ay, zuhud ni tak ada makanan puasa lah ustaz. Zuhud ni ustaz, Ay, zuhud ni televisyen tak mau ustaz dunia. Motor dunia, blender dunia. Semua tak mau, tak mau tak mau tak mau. Kenapa tak mau? Zuhud Oh, itu ke pahaman zuhud? Ha, nampak Nabi cerita. Bukan itu makna zuhud. Kena betulkan balik pahaman engkau tu. Apa makna zuhud? Az-zahadatu fid dunia Zuhud di dalam urusan dunia. Laisat bitahrimil halal. Bukanlah mengharamkan yang halal. Lagi, wala idaatil mal bukalah membuang-buang harta nampak jangan tuan-tuan faham kita pi rumah dia cantik sofa dia cantik tali besen dia cantik kucing dia cantik wow orang ni tak zuhud kita tengok kereta dia cantik berkilat Allah lawanya dia ni tak zuhud kasut berkilat, muka pun berkilat. Dia ni tak zuhud, jangan. Zuhud ialah orang yang tidak membuang benda yang halal. Orang yang tidak mengharamkan benda yang halal dan tidak membuang-buang harta. Itulah makna zuhud, tidak membuang-buang harta. Walakin az-zahadah fid dunya alla takuna bima yadaika au saqa bima fi yadayilla yang dikatakan zuhud ialah bahawa di dunia ini tidak ada barang yang ada di dalam tanganmu itu lebih dipercayai daripada apa yang ada di tangan Allah itulah zuhud banyak duit makcik Allah tak tahulah makcik ni sempat rasa ke tidak Bukannya duit tu pun duit bank Sekarang nak buat keluar duit sendiri pun bank tanya nak buat apa Padahal duit kita Nak simpan di rumah takut anak-anak Simpan pergi bank tanya pula dari mana dapat Bila nak buat keluar tanya pula Bila buat keluar sikit suruh dicocok Makcik pun kata tahu nak cocok Tentu bila pergi kaunter, dia marahnya seribu pergilah kau Cocok makcik, oi Dulu masa ambil duit aku, kamu seronok je Bila nak minta, ambil berat penuh, no, kata dia Makcik buatlah bank sendiri, makcik Jadi dia sebut di sini Orang yang zuhud ialah Orang yang tak mengharapkan Apa yang ada dalam tangannya Orang yang tak meyakini Apa yang ada dalam tangannya yang dia yakin ialah apa yang ada di sisi Allah Ta'ala Yang lah yang dikatakan sebagai zuhud Abang dah tengok ke kereta tu Kita nak balik ke Melaka ni bang Allah kereta baru Apa nak ceknya Itu bukan zuhud Sampailah gaduh apa-apa dia Abang kapal terbang ni sampai ke Mekah ni bang Hai Kapal terbang dia mahu tahu Servis tu kau punya hitam buat balancing dia mah tahulah buat balancing nampak dia yakin pada kapal terbang dia tak yakin dengan Tuhan itu bukan zuhud abang dalam bank sekarang ada 10 juta kalau abang pencin sekarang ni pun senang nak hidup kita lihat. itu bukan zuhud sebab kamu yakin pada duit kamu yakin pada benda kamu yakin pada makhluk untuk anak kamu siahoi Dapat suami kerja tetap Pencin ada tetap dan berpencin Senanglah anak kamu usia oh. Maknanya dia yakin menantu dia kerja tetap Anak dia senang Itu bukannya zuhud Sebab dia yakin pada anak dia Buat anak dia menikah lain Buat anak dia cerai kan menantu dia cerai Macam Sebab itu kena yakin dengan apa yang ada tapi hari ini manusia dia tak yakin dengan apa yang Allah ada. Yang dia yakin dengan apa yang ada dalam tangan dia sekarang. Dia kuat. Dia kata dia tak kena sakit jantung. Saya tiap-tiap hari ustaz angkat besi. Tiap-tiap hari saya jogging ustaz. Tak kena saya sakit jantung. Jangan cakap. Jangan cakap. Saya ustaz tak makan gula. Saya tak makan apa pun supaya tak kena kencing manis. Lah lah kena kencing. Jadi yang dikatakan zuhud itu apa? Zuhud bukan membuang benda yang halal. Zuhud bukan menolak dunia. Zuhud maknanya ialah meyakini apa yang ada di sisi Allah dan langsung dia tak yakin apa yang ada dengan tangan dia. Dia tak bergantung dengan apa yang ada di tangan dia. Mak ni harap bapak kamu lah Mak tak roja Bapak kamu lah nanggung semua Kalau dia mati tak tahu le Mak nak makan apa Makcik ni nama je Zahadah Tapi tak zuhud Tuhan makcik nak letak di mana Sebelum makcik kahwin dengan suami makcik Makcik makan tak? Makan Lepas makcik kahwin makcik makan tak? Makan Kalau suami makcik mati Makcik makan tak? Makcik kebulur lah. Ha, inilah dia syirik. Allah akan bagi rezeki pada makcik. Bukan suami makcik tu. Saya ni ustaz janda. Harap anak, anak lah bantu saya. Anak sulung tu ha. Koja dapat lah sebulan lima ratus. Dia bagi kat saya. Lepas lah. Duit bayar astro. Itulah kata anak tu janganlah dia mati dulu. Kalau dia mati siapa nak bagi duit pada saya eh, Ini orang bukan zuhud Abang jangan tegur budak tu Sekarang dia bagi kita 500 sebulan Lepas lah beli beras Beras import Kalau abang komplain dia tak semayang Merajuk budak tukang Dia tak bagi duit pada kita Menteri darah kita tak boleh bang Kebulur kita bang Orang macam ni bukan zuhud Orang yang zuhud kepada Allah, dia yakin apa yang Allah ada Dia tak yakin dengan manusia, rezeki Habislah saya ni pergi tegur kata haram pula Mesti saya kena ban, mesti saya kena gam, habislah saya Bukan mereka bagi rezeki berdahan Allah bagi, tegur je lah Sebab ada yang takut nanti tegur tak boleh keluar TV saya kira kalau kang, tak boleh masuk masjid pula. Nanti aku nak makan apa, nak bayar duit kereta welfare dengan apa. ini orang yang tak zuhud. Zuhud ialah yakin dengan Allah. Macam kita nak pergi umrah nanti lah. Ustaz saya ni tak tahu apa. Tak tahu apa. Kali ni kita bawa Cik Hamzah pergi umrah. Dia dah lama kerja kita Bawa lah sagu hati dia Pergi umrah Jadi siapa yang nak ni boleh ikut saya lah. Okay katalah lah Cik Hamzah pergi umrah Dia tak pernah pergi Dia kata ustaz saya ikut ustaz je ya? Saya ikut ustaz je ya? Ustaz kuna saya kuna Ustaz duduk saya duduk ustaz. Saya tak tahu apa ustaz Saya betul bergantung dengan ustaz je ya? Salah tu Sebabnya saya sakit, saya ada Allah Saya yakin dengan Allah Itu sepatutnya Jadi akak-akak nak pergi umrah nanti dengan dia sebut pula Tak apa Ustaz Ghazim ada Tahu lah dia Jangan cakap macam tu Bergantung dengan Allah Bukan dengan Ustaz Ghazim Buat macam Ustaz Ghazim tak boleh pergi Kan dulu yang saya nak pergi hari tu Kepi terbang saya kena sambar dia petir Lewat sehari ke dua Dah duduk dah atas kapal terbang Meletup apa benda pula tu Rupanya dia sambar pintu ke terbang Peti tu dekat KLA Akhirnya pintu tak boleh tutup Nak terbang tak? Kalau lah terbang juga Dengan dengan saya pun terbang sekali keluar Allah Turun Duk di hotel Dia pun bagi tak apa duk hotel Duk menung Semua kena turun Ha, besok tunggu, kita akan bagi maklumat Tunggu kapal terbang lain pula Dapat kapal terbang lain Masuk balik, duduklah Sak pemugari berjalan, sak pemugaran berjalan Sibuklah dia nak terbang kan Tiba-tiba asap pula Bau hangit Dia ni tak tutup api ke, masak telur Datang pula kru-kru darat naik di atas. Tanya dekat dia, kenapa abang? Wayar lint, waya pintas. Ha? Terbaku abang. Tak ada dia punya shot tak mana tahu. Tengah duk cari ni ustaz. Tengah shot, tengah cari. Buatnya shot tengah-tengah atas langit. Mana kita nak tahu. Rajin tak ada. Kalau shot kita, kita boleh telefon rajin. mai cek tengok. Turun balik, turun balik, keluar balik. Oi, oi, ya, oi. Dapat tiket, dapat apa kupon, duduk dekat Mary Brown no. Sekret resepi. Dua jam, tiga jam, empat jam, lima jam, enam jam. Aku ni tak boleh dah ni pi Madinah, pi Mekah ni Tuhan tak bagi pi. Satu keluarga tu kata Ustaz, kami balik lah Ustaz. Macam Tuhan tak reda Ustaz Pulang lah ke Abang Mai datuk datin sebelah saya pula Saya pun balik Ustaz Hati tak sedap lah Ustaz Balik lah Bila mereka pakat balik Seronok saya Sebab kosong banyak Boleh tidur melunjuk atas kaki Tapi terbang Allah Jadi sebab tu tuan-tuan Jangan bergantung dengan dunia Bergantunglah dengan Allah bila bergantung dengan Allah Kita jadi kuat Sangat-sangat kuat Sebab Allah yang maha kuat bersama dengan kita Waalaikumsalam Abang Haji nak ke hospital Baik, tandakan di situ InsyaAllah Baik, sambung balik ya, insya-Allah.